Woi, bukan main marah lagi. Hei, kereta ni cepat sikit lah. Hei. Oh, isi minyak dulu eh. Hai, ikut sini lah. Alright, cantik. Hijau terus. Alright, assalamualaikum semua. Selamat bertemu kembali. Hop, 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 hop. Okay, sementara layan daily vlog dulu, geng. Ajak dia hati nak tukar carburetor. Sebab tu, carburetor ni dah mula banjir. Nak tahu macam mana carburetor banjir? Mesti overflow lah. Lagi tak? Batu minyak dia parah macam. Alamak, belum lagi. Jauh ngam. Eh, abang ni ngempit lah. Tahu dia motor baru. Okay, jaga-jaga. Oi, bukan main marah lagi. Sabar lah, sabar. Okay, tadi kat mana tadi? Carburetor overflow. Asal parking je ada minyak meleleh. Betul-betul dekat apa? Dekat stand tengah. Lepas tu bila berhenti, bau petrol sangat-sangat kuat. Ya kan, tangki bocor ke apa?
senyap lu. Tu dia minyak lilih. Pam 6 RM6 eh. Okey, sama. Okeylah geng, video sampai di sini saja. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.